Hari ni kita nak cerita pasal GP Sachsenring dengan 2B Performance. Untuk yang baru dengan channel ni, aku nerd rider untuk No Money Racing by Brab with Extremo, obses dengan racing motor. Litas Sachsenring Jerman ni mempunyai sumpahan dia yang tersendiri, terutamanya di selekoh pertama. Pada akhir race hari Ahad, cuma 10 rider je yang dapat habiskan race. Antara penyumbang utama tentang kenapa banyak sangat rider crash ialah hujan pada hari Sabtu. Hujan telah menyebabkan trek bersih daripada getah-getah yang ditinggalkan daripada sesi-sesi sepanjang minggu ni. Jadi maksudnya race pada hari Ahad, Lita tu mempunyai grip yang lebih rendah kerana dah dibersihkan oleh hujan. Rider-rider MotoGP ada buat request supaya tahap safety trek Sachsenring ni dipertingkatkan, terutamanya selepas kontrak dia disambung sampailah ke tahun 2031. Trek ni ialah trek yang baik, tapi dengan speed MotoGP sekarang, barrier dekat tepi Lita tu adalah rapat sangat dengan trek. Buktinya ialah race Moto2 yang terpaksa red flag lebih awal sebab rider dah bantai air fence pada turn 1. Ikutkan rules perlumbaan, bila air fence dah kempis, race terpaksa dihentikan dan kena isi balik angin pada air fence tu. Jadi cuba bayangkan dengan speed Moto2 pun boleh sampai ke dinding wall Lita, petah lagi speed MotoGP. Di Jerman GP, Marc Marquez teruskan lagi dominasi dia dalam MotoGP dengan sekali lagi mendapat double win, menjadikan ini ialah kali keempat dia menang dua-dua race sprint dan juga race hari Ahad. Tapi di Sachsenring ni memang dah dijangka sebab title dia pun dah King of Sachsenring. Bahasa lain dia, track ni memang makanan Marc Marquez. Lebih daripada 6 saat gap dia tinggalkan kedudukan kedua. Pada saat ini dalam World Championship MotoGP, Marc Marquez dilihat mempunyai full control ke atas jentera Desmos edisi GP. Paling selesa atas jentera, paling serasi dengan jentera dan semualah yang terpaling. 6 second gap daripada rider kedua tu pun sebenarnya macam Marc Marquez tak push maksimum pun. Nampak dia tenang je kontrol perlumbaan start daripada lap pertama sampailah ke akhir. Keadaan Marc Marquez dominan pada hari ini ialah mungkin daripada cara dia belajar daripada mistake dia. Awal musim dia ada buat mistake, contohnya macam di Jerez dan juga di Austin. Bila dia lead tapi dia push sampai dia crash out dan dapat kosong mata. Sekarang ni nampak macam dia dah belajar daripada kesilapan tu dan boleh kontrol race sepenuhnya. Sejak daripada Aragon, Marc Marquez nampak unstoppable. Aragon tu memang track dia. Tapi di Mugello dan juga Essen, keadaannya lain sikit sebab dia terpaksa push bila start dia tak berapa baik. Dalam kata lain, dalam apa keadaan pun masa race, semuanya berada dalam tangan Marc Marquez. Dia boleh overcome apa-apa keadaan sekalipun. Maintain lead dekat depan pun boleh, kejar daripada belakang pun boleh. Garage Ducati Factory sekarang ni sentiasa meraihkan race pada hari Ahad. Dah tentu-tentu diorang menang nombor 1 dengan Marc Marquez. Tahun-tahun sebelum ni pun sama. Tapi bezanya diraihkan bersama Pecco Bagnaia. Kini, rider tu dah bertukar menjadi Marc Marquez. Maka betul lah apa yang dijangkakan penganalisis MotoGP daripada awal musim ni. Marc Marquez telah merampas perhatian keluarga Ducati Factory daripada Pecco Bagnaia. Minggu ni boleh dikatakan minggu paling teruk untuk Pecco Bagnaia. Kali ni struggle tu nampak semakin parah. Kalau sebelum-sebelum ni, masalah Pecco ialah front end feeling, tapi dekat Litas Sachsenring ni, Pecco kata dia tak ada grip tayar belakang. Pecco cuma dapat qualify pada kedudukan ke-11 dan habiskan sprint race pada kedudukan ke-12. Sebagai perbandingan, Marc Marquez nombor 1 di atas jentera yang sama. Perkara ni sebenarnya agak aneh sebab Pecco ialah antara rider yang laju ketika hujan. Contohnya macam di Thailand pada tahun lepas, dalam keadaan hujan, Pecco dapat nombor 1 di kedua-dua race. Masa race utama pun sama, Pecco kata dia tak ada grip pada tayar belakang. Tapi nasib menyebelahi dia bila Gigi Antonio dan juga Marco Bezzecchi crash dan dia dapat kedudukan terakhir di atas podium. Masalah utama Ducati Factory sekarang ni bukanlah pasal Marquez. Marquez boleh menang tiap-tiap race tanpa masalah. Masalah utama Ducati ialah macam mana nak naikkan balik semangat Pecco. Di Essen, semasa di Parc Ferme, lepas Pecco bersalaman dengan Marc Marquez untuk bagi ucapan tahniah, dia kembali kepada kru dia balik, tapi muka dia mandom je. Sampaikan bos Ducati, Gigi D'Alina, cakap dengan Pecco, kau senyum sikit, kau punya race best hari ni, kau dapat naik podium, kau buat fastest lap, good race. Tapi Pecco balas balik, good race tu maksudnya kalau battle, bukannya ada tersangkut dengan masalah. Nampak macam frustnya Pecco ni semakin bertambah dan efek dia dah mula nampak daripada satu perlumbaan ke perlumbaan yang lain. Kalau benda ni dalam bentuk graf, nampak macam graf tu tengah menurun. Rider kita semua, Franco Morbidelli, mengalami crash yang agak mengerikan. Sampaikan racing suit dia punya zip depan burst open, buka sepenuhnya. Nasib baik tak ada kecederaan serius, tapi sebab siku dia terlalu sakit pada hari Ahad, dia tak dapat sertai race utama. Dainis nampak macam serius untuk
investigate isu dia punya suit terbuka. Suit Morbidelli semasa crash tu dibawa kepada HQ Dynis di Itali untuk dikaji tentang kenapa ia berlaku. Setakat ni tak ada apa yang abnormal, dan yang anehnya Dynis mempunyai sistem zip lock yang tak boleh dibuka semasa rider berada di atas motor. Selain daripada Lita yang kena upgrade dengan kelajuan MotoGP sekarang ni, suit pun kena upgrade daripada segi safety. Keadaan ni sangat penting sekarang memandangkan speed MotoGP semakin bertambah dari tahun ke tahun. Rider Ducati yang mengejutkan kali ni ialah Alex Marquez. Selepas crash di Essen, dia masuk ke tak masuk ke German GP ni pun kita tak pasti. Tapi pada race utama Ahad lepas, dia boleh dapat tempat kedua, malah berada di depan Pecco sendiri. Pecco sendiri admit tentang effort yang Alex Marquez lakukan. Dahlah patah jari pada sebelah kiri di Lita yang mempunyai banyak selekor kiri. Pecco yang fit sepenuhnya pun berada di belakang Alex Marquez. Hebat sebenarnya Alex Marquez ni, tapi malangnya kehebatan dia sentiasa dibayangi oleh abang dia sendiri. Power lah macam mana sekalipun, tumpuan sentiasa kepada abang dia. Sesuai dengan ranking Aprilia yang sekarang ni di tempat kedua di bawah Ducati, Aprilia dan juga Marco Bezzecchi nampaknya sekarang ni makin konsisten untuk berada kat depan. Sebelum ni Marco Bezzecchi cakap pace semasa race day adalah baik, tapi masalah diorang ialah diorang tak dapat buat satu lap yang pantas. Jadi qualifying selalunya diorang start daripada belakang. Tapi kali ni Marco Bezzecchi berjaya dapat tempat ketiga, tempat yang sangat baik untuk memulakan perlumbaan. Dengan kedudukan tempat ketiga itulah, pada sprint race Marco Bezzecchi dapat lead kebanyakan daripada race sprint. Cuma pada lap terakhir dia kalah kepada Marc Marquez. Kalau tengokkan daripada data, sebenarnya benda ni memang tak dapat dielakkan pun. Seawal daripada lap ketiga, lap time yang Marc Marquez buat adalah lebih laju daripada Marco Bezzecchi yang lead dekat depan. Dalam kata lain, memang Marc Marquez tunggu masa je nak potong. Tapi dia hati-hati, dia belajar daripada mistake dia jatuh sebelum-sebelum ni. Dia potong cuma pada saat-saat akhir. Race utama pun Marco Bezzecchi sebenarnya tak kurang hebat dia. Berada pada tempat kedua selepas DJ Antonio jatuh. Tapi malangnya, sebab dia nampak DJ Antonio jatuh, dia mula berhati-hati dan kurangkan sikit tekanan brake pada turn 1, tempat DJ Antonio jatuh. Tapi sebab kurangkan tekanan brake itulah dia jatuh. Mengikut daripada kesimpulan Marco Bezzecchi selepas race, dia kata dekat turn 1 selalunya brake hard, kemudian tayar belakang akan slide sikit menyebabkan jentera buat oversteer. Tayar belakang yang slide tu sebenarnya mengurangkan sikit load daripada tayar depan. Jadi bila dia kurangkan tekanan brake, tayar belakang tak slide out, load pada tayar depan lebih tinggi daripada lap-lap sebelumnya yang dia push. Jadi load tu lebih daripada apa yang tayar depan boleh tampung, dan dia pun crash low side di turn yang sama DJ Antonio jatuh. Satu lagi contoh bersambung daripada sebelum-sebelum ni, slow tak semestinya lebih selamat. Dia mengganggu dinamik motor tu sendiri. Marco Bezzecchi kemudiannya fikir-fikir balik, dia kata dia menyesal buat macam tu. Pada sebuah jentera MotoGP, semua komponen direka untuk berada pada limit, untuk rider push to the limit. Jadi secara automatik, function komponen-komponen ni semua berada pada tahap terbaik bila dia di-push to the limit. Bila nak lawan hukum ni, tak nak push to the limit, nak save-save sikit, inilah akibat dia. Secara keseluruhannya memang Aprilia nampak lebih kompetitif di German GP kali ni. Ai Ogura yang start daripada tempat ke-17 pun panjat satu persatu position sebelum akhirnya dia crash. Raul Fernandez yang selalunya biasa-biasa je tu pun kali ni dapat kedudukan top 10, walaupun memang cuma 10 aja rider yang habiskan race kali ni. Ini semestinya bagi tekanan kepada Martin, sebab menunjukkan jentera RSGP tu dah cukup kompetitif. Selepas menerima tekanan demi tekanan daripada sekeliling, daripada fans, daripada bos MotoGP sendiri, kabarnya Jorge Martin mengalah dan cakap dia akan stay dengan Aprilia untuk tahun 2026. Sama ada dia malu ataupun sedar bila orang dah kecam dia ramai-ramai, ataupun sekarang ni dia nampak RSGP tu dah ada potensi. Dengan undang-undang baru, rider yang miss 3 race berturut-turut dibenarkan buat private testing dengan jentera MotoGP sebagai persediaan yang lebih selamat untuk kembali kepada racing. Jadi Martin telah pun buat private test di Misano bersama RSGP. Feedback Jorge Martin ialah RSGP tu sekarang ni dah berbeza daripada dia last bawa motor ni di Qatar. Secara overallnya dia kata lebih stabil. Manager Aprilia, Bono, bagi tahu memang dah ada banyak perbezaan antara RSGP hari ni dengan RSGP pada permulaan musim. Kredit ni diberikan kepada Marco Bezzecchi dan juga Salvadori yang buat development yang baik kepada RSGP ni. Bezzecchi juga yang bagi fungsi dekat Aprilia sekarang ni. Apapun di CZ Bruno pada minggu ni akan menyaksikan Jorge Martin kembali race dalam MotoGP setelah kali terakhir dia race di Qatar dan dia crash. RSGP telah berjaya dipacu dengan baik oleh Marco Bezzecchi. Jadi Jorge Martin sebagai world champion mesti boleh lakukan benda dengan lebih baik dengan RSGP yang sama. Kalau tak, orang akan cakap dia jadi world champion nasib kerana Ducati je.
nasib KTM mula nak nampak improve daripada race-race sebelum ni, tapi nasib diorang berpusing 180 darjah. Cuma Binder je yang dapat habiskan race pada hari Ahad pada position ke-7 selepas Pedro Acosta crash di turn 1 juga. Binder tak puas hati dengan pace dia dengan KTM ni di sini, tapi bila tengok berapa banyaknya rider yang crash, dia kata okey lah, dapat habiskan race pun dah kira satu pencapaian yang hebat dekat sini. Leader KTM sekarang ni, Maverick Vinales, mengalami kecederaan bahu, dislocated pada sesi qualifying. Dan Bastianini pula terkena appendix, menjadikan cuma Brad Binder dan Acosta je yang dapat mulakan race. Malang KTM berganda-ganda lagi bila Maverick Vinales dijangka tak boleh join juga race dekat Bruno CZ pada minggu ni. Lepas dislocate bahu di qualifying, dia pergi ke hospital untuk masukkan balik bahu ke soket yang betul. Tapi malangnya pemeriksaan lanjut lepas tu mendapati Maverick Vinales patah collarbone dia. Bastianini pun mungkin terpaksa skip round di Bruno CZ nanti. Ini menjadikan tim Tech3 tak ada rider untuk race di Bruno. Kabar-kabarnya Tech3 tengah consider untuk gunakan test rider sama ada Pol Espargaro ataupun Pedrosa. Acosta crash dan nampaknya dia semakin tension dengan jentera RC16 sekarang ni. Katanya dia tak ada buat apa-apa mistake yang ketara pun. Lap time dia cuma pantas sikit je daripada lap time lap sebelumnya, tapi masih lagi lebih slow daripada masa yang dia buat ketika praktis. Bezanya ketika praktis dan juga race utama ialah cuma isi minyak pada tangki yang lebih banyak dan lebih berat sikit je. Jadi Acosta anggap RC16 ni terlampau sensitif untuk benda-benda kecil macam tu. Berat minyak naik sikit je pun dah ubah level grip dia sampai macam tu sekali. Ini menyebabkan rider tak ada ruang untuk buat kesilapan, tak macam jentera Ducati yang lebih serasi dengan rider. Dalam Pedro Acosta sentiasa bagi tekanan kepada KTM, Ducati sering dipuji-puji. Ini marakkan lagi kabar angin yang Pedro Acosta akan pergi ke VR46. Dari pihak VR46 sendiri pun tak mengiyakan dan juga tak menafikan tentang pengambilan Pedro Acosta. Jadi siapa yang bakal kehilangan seat dalam tim VR46 kalaulah diorang ambil Pedro Acosta? Di Antonio mungkin lebih selamat sebab dia ada kontrak sampai hujung tahun 2026 dan kontrak tu ialah bersama factory Ducati, bukannya dengan VR46 direct. Jadi VR46 tak boleh nak suka-suka set di Antonio. Franco Morbidelli di sebaliknya habis kontrak pada hujung tahun ni. Perfect mempunyai satu tempat kosong boleh diberikan kepada Acosta kalau diorang decide macam tu. Dengan Zarco menjadi salah seorang mangsa turn 1 di Sachsenring ni, rider tertinggi Honda dimiliki oleh Luca Marini pada kedudukan ke-6. Kedudukan yang bolehlah dikatakan selama ini agak mustahil untuk seorang Luca Marini. Tambahan pula dia race di sini dengan fitness level lebih kurang 80%. Belum fit sepenuhnya, masih ada rasa sakit lagi dari kecederaan yang menyebabkan dia cuti 3 race sebelum ni semasa test Superbike untuk Suzuka 8 Hours. Tapi kemungkinan kedudukan ke-6 ni disumbangkan oleh faktor fitness dia yang cuma 80% tu. Menjelang lap ke-6, Luca Marini mula rasa sakit dan terpaksa kurangkan pace dia, terutamanya daripada segi aspek braking. Secara automatik, bila braking dikurangkan tekanan dia, dia jadi makin slow dan tayar dia save lebih banyak daripada rider lain. Dikala rider-rider lain semuanya habis tayar depan dan crash, Luca Marini dapat save banyak tayar dan boleh attack pada saat-saat akhir. Bila pace rider lain pun turun sebab tayar dah habis, Luca Marini dapat kekang Brad Binder daripada potong dia untuk kekal di kedudukan ke-6. Juan May crash lagi, tapi kali ini bukan salah dia sendiri. Dia kena sapu oleh Ai Ogura. Jadi secara overallnya, Honda punya performance dekat Lita Sachsenring ni sebenarnya agak okey. Macam yang kita cerita-cerita sebelum ni. Kalau Yamaha pun okey, Honda pun mesti okey. Sangat okey sampaikan Johann Zarco sebenarnya qualify pada kedudukan kedua. Dan crash Zarco pada race hari Ahad pun sebenarnya bukan salah dia sepenuhnya. Tim LCR Honda cakap diorang salah setup tekanan angin tayar. Ini menyebabkan tayar depan Zarco tak dapat capai pun julat operating temperature yang optimum di sepanjang race. Oleh kerana tayar tak mencapai suhu yang optimum, grip dia pun kurang daripada optimum dan ini ialah faktor yang menyebabkan Zarco crash. Yamaha nampak lebih baik sikit daripada Honda dengan Quartararo dapat podium ketiga pada sprint race dan pada race utama pun dapat kedudukan keempat di belakang Pecco Bagnaia. Tapi Quartararo tetap tak happy dengan performance Yamaha M1 tu sekarang ni. Dia pelik macam mana sebuah jentera boleh buat satu lap time yang pantas tapi dalam keadaan race dia boleh tertinggal jauh sangat. Dan Quartararo tambah lagi bagus sebenarnya tak dapat pole position pada sesi qualifying
macam 4 kali yang dia dah buat sebelum ni. Sebab utamanya ialah pole position memberikan harapan palsu. Rasa macam boleh menang, tapi bila masa race, hilang satu-satu position. Cuma Silverstone aja yang dapat maintain pace masa qualifying, tapi akhirnya dapat masalah teknikal pula. Quartararo sekarang ni terus bagi tekanan kepada Yamaha seperti mana Acosta bagi tekanan kepada KTM. Tahun 2026 ialah peluang terakhir Yamaha untuk deliver sebuah jentera M1 yang membolehkan Quartararo fight dekat depan juga. Kalau Yamaha tak berhasil lakukan target ni, pada tahun 2027 Quartararo akan pergi ke pengeluar lain. Sama ada jentera V4 ataupun jentera inline 4 tak berapa penting, yang penting dapat kembali bersaing dekat grup depan. Akhir-akhir ni Yamaha dah dedahkan jentera V4 diorang yang lakukan private testing oleh Andrea Dovizioso dan juga Augusto Fernandez. Nampak macam menggunakan fairing YZR M1 yang sedia ada. Perbezaan dia cuma dilihat daripada konfigurasi exhaust dan juga CP-CP chassis pada bahagian belakang. Semua rider yang race full season belum rasa lagi jentera V4 ni. Dengan anggaran, rider-rider ni akan dapat test pada test di bulan September nanti di Misano. Dan satu lagi kabarnya ialah Augusto Fernandez akan bawa jentera V4 ni untuk entry wildcard Yamaha, kemungkinan besar di track Motegi. Alex Rins macam mana pun cakap, jentera V4 ni low lebih kurang 2 saat daripada jentera inline 4 sekarang. Tapi mungkin itu sebab ia dibawa oleh test rider, bukannya rider full season dalam MotoGP. Pace pun mesti lain. Dengan Yamaha yang akhir ni telah mengambil Dovizioso sebagai development rider untuk develop YZR M1 ni, Yamaha nampak serius untuk deliver apa yang Quartararo minta. Untuk YZR M1 sedia ada ni, bukan Quartararo je yang tak puas hati, tapi Alex Rins pun sama. Race di Sachsenring, Alex Rins habiskan race pada kedudukan terakhir 14 saat daripada rider seterusnya. Rins kata ini ialah titik terburuk dalam karier MotoGP dia. Lebih teruk daripada zaman rookie dia, lebih teruk daripada comeback dia daripada kecederaan yang panjang. Tapi sebenarnya untuk Alex Rins, daripada segi diri dia sendiri pun dia kena tengok juga apa masalahnya. Sedap membantai YZR M1 aja, Jack Miller bawa YZR M1 Satellite pun dekat depan juga. Dudukan kelima. Okey je, tak adalah teruk sangat. MotoGP akan race sekali lagi minggu ini di CZ Lita Bruno sebelum cuti musim panas yang panjang. Itu saja video untuk kali ini. Kita jumpa dekat video World Superbike. Jumpa lagi.